nak buka sekolah. Buat masa ni dah okay. lagi kedua. Okey Kamarun okey Assalamualaikum. Okey masih teruk lagi kan. Kamarun boleh nampak slide cikgu? Ya. Yeah. Boleh? Boleh. Okey. Okey lepas ni bila cikgu mula kelas okey cikgu minta respon eh. Okey respon dalam chat. Macam biasalah macam kita buat tu. Okey, uh, jadi uh, respon chat. Okey, siap sebab cikgu nak tengok nama. Eh, nama tu siapa yang respon, uh, siapa yang aktif, siapa yang pasif. Uh, jadi, jadi kat situ cikgu boleh detect lah. Okey, kalau uh, gunakan suara, jadi cikgu tak, tak tak pasti yang siapa yang yang bertanyakan soalan. Okey, uh, siapa yang menjawab. Uh, jadi, cikgu kat situ cikgu tak nampak perkembangan kamu lah. Okey eh. Jadi uh, saya rasa saya tak boleh tunggulah. Jadi cikgu buat rakaman. Okey nanti kita tengok. Kita harap kawan-kawan kita ni tengok rakaman tu lah. Okey kita dah ada lima orang. Okey. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey hari ini kita teruskan dengan eh uh, standard pembelajaran eh uh, sorry eh uh, bidang pembelajaran 4.5 faktor yang mempengaruhi perkembangan dan fetus bayi. Okey uh, okey saya nak kamu respon okey tentang uh, perkembangan bermulanya daripada peringkat zygote. Ha kita buat ulang kaji balik. Okey. Ada tiga peringkat no sebelum dia jadi bayi. Okay, ha, tolong tulis dekat chat Apa peringkat-peringkat dia Okay, Aina je respon ni yang lain Okay, cikgu nak semua respon Okay, Kamarul, Akid Okey, zygote, embryo, fetus. Okey. Ada yang lain? Okey, uh, okey, bagus. Okey, saya tengok satu, dua, tiga. Ada yang tak respon lagi tu. Okey. Okay, jawapan betul lah. Okay, eh? zygote, embryo, fetus. Okay, uh, soalan cikgu yang seterusnya. Okay, uh, embryo ni melekat di mana? Atau menempel di mana? Yang lain? Aina yang respon ni Okay uterus Okay bagus Okay ada lagi? Ada, yang ada jawapan selain daripada dinding uterus atau sama? Okay soalan cikgu yang terakhir Okay Okey uh, semasa menempel eh mana embrio tu nak menempel okey okey dekat kawasan yang paling banyak apa dekat dinding uterus okey okey faham tak ni faham tak soalan tu okey kita tahu uh, dinding uterus tu luas okey banyak banyak kawasan dia Biasanya dia akan menimpil dekat kawasan yang mana? Yang paling sesuai. Kawasan yang banyak apa? Boleh respon kat cikgu? Last sekali. Darah tak berapa betul kan Marul? Okey kalau darah dia mengalir kan? Okey ha, jadi kalau mengalir maknanya fetus embrio tu akan mengalir sekali. Okay, jawapan tu tak berapa tepat kan Okay, yang lain, yang lain. Okay, clue dia memang ada kat situ. Darah tu ada. Pembuluh. Ah, cikgu dah tercakap dah. Okay, ah, jadi kalau kita tengok kat sini, dinding uterus tu, okay, mesti ada banyak salur darah. Okay, ah, mana bila ada salur darah. Okay, okay ah, agak kenapa perlu banyak salur darah tu? Kenapa agaknya? ah ha, boleh respon tak cikgu cakap last tapi ada pula lagi soalan pembekal makanan okey aina ha, perbetulkan ayat tu balik tak berapa tepat tu pembekal makanan okey cepat-cepat saya nak nak ramai respon ni cepat jangan lambat kita buat ulang kaji. Okey, Aina betulkan ayat tu balik. Ha, pembekal makanan tu betul lah tu. Dia punya, dia punya clue betul. Tapi kalau daripada segi jawapan dia salah. Okey, salur darah ni dia bawa apa sebenarnya? Kita tahu dia bawa darah. Lagi dia bawa apa sebenarnya salur darah ni? Okey dia bawa nutrisi eh membekalkan nutrisi. Okey jadi atau zat makanan. Ah ha, tu jadi kalau kita tulis makanan pada pada embrio. Okey. Okey boleh ni faham? Okey jadi itu exercise pagi kita lah. Okey a uh, boleh faham tak ni soalan-soalan tu? Boleh tak? Okey, saya nak kamu okey sebelum cikgu nak mula ni ni soalan cepu mas. Eh, saya nak kamu jawab seberapa cepat yang boleh. Okey. Okey, persenyawaan berlaku di mana? Kamaru tak boleh eh, tak berapa tepat tu cikgu rasa tu ok Afiq saya tak nak ta ok Afiq pun saya cikgu rasa salah ok tak berapa tepat Okey, jawapan dia ialah yang Alina bagi itulah tiup Felopio. Okey, Felopian pun boleh. Okey, jadi jangan buat silap eh. Okey, jadi kalau persenyawaan tu, okey, maknanya dia akan berlaku ke tiub felopio. Okey. Ha, kat situlah tak kat situlah sperma akan mensenyawakan ovum. Okey, jadi jelaslah eh. Okey, tak apa kita buat exercise pagi. Okey, uh, okey terima kasih kerana respon. Okey, ini kita teruskan dengan topik yang baru. Okey, uh, Okey, hari ini kita tengok standard pembelajaran kita ialah 4.5.1 menghubungkaitkan kepentingan pengambilan makanan yang berkhasiat kepada kesihatan ibu dan fetus semasa kehamilan. Okey, standard pembelajaran yang seterusnya 4.5.2 mewajarkan kepentingan mengelak daripada mengambil bahan yang boleh memudaratkan fetus okey 4.5.3 mewajarkan kebaikan penyusuan susu ibu kepada perkembangan bayi berbanding susu formula okey dan yang akhir sekali 4.5.4 menyedari bahawa setiap makhluk yang bernyawa mempunyai hak untuk hidup. Okey. Okey, apa yang kamu boleh perhatikan pada gambar rajah ni? Okey, jadi cikgu nak kamu taip dekat ruangan chat tu. Okey, apakah pemerhatian anda? Okey, pemerhatian ni masuk dia apa? Okey, jangan jangan jawab jawab dulu eh. Okey, cikgu nak tanya. Pemerhatian ni apa apa maksud dia? Kalau kita nak melakukan pemerhatian dalam proses sain. Apa maksud dia? Boleh respon? Sebab saya tak ajar kamu bab satu. Saya bermula dengan bab dua. Okey, kamu dah belajar bab satu tu dengan cikgu Fatihah. Okey, jadi cikgu nak tanya. Apa maksud pemerhatian? Okey, uh, Afiq kita tak boleh ulangkan balik ayat yang sama. Saya nak masuk dia. Okay, masuk dia. Apa masuk pemerhatian tu? Pemerhatian ni adalah salah satu kemahiran proses sains, betul? Betul atau tidak? Ha, okay. Cik, tapi cikgu nak tanyalah, orang kan tahu pemerhatian semua orang boleh sebut. Okay, tapi yang betul-betul untuk sains, apa masuk pemerhatian? apa yang kita nampak okey nanti cikgu respon balik okey yang lain yang lain akid je respon ni Afiq mana yang lain mana Itu ke mengenal pasti pembuli ubah okey tak berapa tepat eh kamarul kamarul Okey yang lain yang lain Aina Tarik boleh respon Menggunakan deria penglihatan Okey nanti cikgu respon Okey makna akit ni samalah Apa yang kita nampak Okey menggunakan deria penglihatan Okey tapi uh, jawapan tu Afiq uh, apa ada dalam gambar uh, apa dah ada dalam gambar okey kita samalah apa yang kita nampak tu okey okey sebenarnya kalau ikut tafsiran pemerhatian ni okey a uh, okey pemerhatian ni kita boleh buat daripada banyak keadaan okey yang pertama mata biasalah biasa pemerhatian dengar Dengar juga adalah boleh dikategorikan sebagai pemerhatian. Okey, bau. Okey. Okey, rasa. Ha, okey. Dan sebagainya. Okey. Okey, setakat ni jelas. Okey, jadi kita akan gunakan semua deria kita tu sebagai sumber pemerhatian dalam sains. Okey, tu yang pertama. Okey, yang kedua, bila kita sebut pemerhatian ni, apa yang kita nampak? Okey, betul lah. Okey apa yang kita nampak tapi kita tidak boleh tafsir dahulu. Okey, kita tak boleh tafsir. Okey, apa yang kita nampak sahaja. Okey, setakat ni jelas tentang masuk pemerhatian. Okey, ini adalah salah satu uh, item yang sangat penting dalam kemahiran proses sains. Okey? Faham tentang masuk pemerhatian? Boleh respon kat cikgu kalau faham-faham, kalau tak faham cikgu ulang sekali lagi. Okey, kalau cikgu cakap uh, Okay okey. Okey, itu hari ramai yang buat kopi three layer kan. Ah uh, okey. Apa pemerhatian kopi three layer tu? Uh, jangan pergi jawab yang ni dulu, cikgu tak nak jawab yang ni dulu. Gambar ni. Okay, apa pemerhatian copy three layer tu dulu? Tak, saya nak kamu faham betul-betul ni Okay, cepat-cepat respon Semua orang buat Itoi project Akid ada buat, Kamarul ada buat Afiq, Derya Merasa Okay, Derya Merasa tu salah satu daripada proses pemerhatian lah Ha, tapi janganlah rasa bahan kimia yang berbahaya pula yang tak boleh dirasa. Okey. Okey, Okay okey. Okay, uh, okay. Okey, respon kat cikgu. Yang projek yang kamu buat tu iaitu kopi three layer tu. Okey, uh, Aina bila sebut perbezaan ketumpatan. Okey, apa ciri-ciri pematian tadi cikgu cakap tadi? Gunakan semua deria. Lepas tu apa yang kita nampak Lepas tu last kali cikgu cakap tadi apa tadi? Jangan tafsir. Kalau perbezaan ketumpatan tu kamu dah tafsir dah tu. Okey, jelas tak ni? Jelas tak? Okey, jadi jawapan ni mesti kamu akan nampak ialah bila kita buat pemerhatian copy three layer tu, maksud dia ialah maksud dia ialah okey, kamu punya pemerhatian kamu akan nampak menggunakan apa dulu? Mata betul. Okey, jadi kamu akan cakap dengan mata kamu, okey kamu cakap dia hasil daripada pemerhatian daripada mata kamu. Okey, terdapat tiga lapisan cecair. Okey, terhasil di dalam gelas, botol dan sebagainya. Okey, itu pemerhatian. Boleh ni faham? Faham tak ni? Saya saya tak nak kamu keliru eh. Okey, pematian ni kita jangan tafsir. Kita tak boleh cakap pasal ketumpatan. Okey. Okey, apa yang kita nampak sahaja. Okey, sekarang ni cikgu nak Okey, kamu apply kan dengan konsep pematian tadi pada gambar rajah bayi ni. Okey, apakah pematian anda? Okey, cikgu bagi masa 2 3 minit untuk kamu respon. Okey, respon. Saya nak semua orang respon. Kita ada enam orang pelajar kat dalam ni. Ada bayi umum, Afiq? Memang gambar ni gambar bayi. Kita tak boleh cakap uh, gambar ni. Saya nak kamu perhatikan betul. Okay, kamu tak perhatikan dengan betul-betul tu. Pemerhatian kamu tak berapa baik lagi tu, Afiq. Okay, boleh perbaiki lagi. Kita masih di peringkat awal lagi ni. Di tingkatan satu. Okey, apa pemerhatian kamu itu? Kesihatan. Okey, cikgu nak tanya kesihatan tu a uh, tafsir tak? Tafsir tak? Ha, kita dah tafsir kan? Hmm. Kita dah tafsir. Perhatikan. Okey, cikgu nak tengok Cik cikgu tak nak pergi lagi slide-slide depan ni. Selagi kamu tak tak cekap buat pemerhatian. Bagi okay, apa pemerhatian yang kamu nampak. Okey, sekarang ni cikgu nak kamu respon baik gambar yang, gambar bayi yang besar ni. Okey, yang sebelah gambar bayi yang besar tu dulu. Okey, apa yang kamu perhatikan? Apa yang kamu perhatikan? Okey, tolong buat pemerhatian Aina nutrisi. Okey, nutrisi tak tak berapa tepat Aina. pemerhatian dulu, jangan tafsir dulu. Nutrisi ni tak ada, memang ada kena mengena dengan tu. Itu dah kira peringkat fasa yang seterusnya tu, nutrisi tu. Okey, saya nak kamu buat pemerhatian dulu. Bayi tu dulu. Okey, bayi kita ambil yang gambar bayi yang sebelah bes yang besar tu dulu. Okey, apa yang kamu nampak? sihat tubuh badan okey cikgu boleh lah sihat tubuh badan okey lagi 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 kamarul ha okay. ik afiq tengok kat sini kadang-kadang kalau kita tengok okey bayi tu sihat okey sihat tapi bad, macam sihat tapi kesihatan kita tak pasti faham tak tu jelas Nampak sihat bayi ni. Okey. Ha, tapi rupanya dia tak sihat. Ha, jadi tidak sihat tu bukan indikator pematian sebenarnya. Itu kita dah tak sihat. Okey. Okey sihat tubuh badan. Okey yang yang benda basic. Yang benda basic apa yang kamu nampak kat situ. Okey cikgu respon yang gambar bayi tu dulu. Okay Okey. Okey, yang pertama, okey, respon cikgu yang pertama daripada segi pemerhatian, okey, ialah kulit bayi itu sihat. Kulit. Okey. Berat bayi itu bertambah. Okey. Berat. Okey. Okey, boleh tak ni? Jelas tak? Okey ataupun kita boleh cakap okey bayi itu a uh, macam mana kita nak kata okey bayi itu uh, bayi tu sempurna pun tak yeah. boleh. Okey apa lagi kita katakan itu uh, uh, rambut dia berkeadaan baik. Okay, kalau kalau normal, normal kita tak boleh cakap sangat dulu. Kita tak boleh, itu bukan indikator dulu. Pemerhatian kita tak boleh cakap bayi itu normal, kita tak boleh sebut. Kita nampak je. Ha, macam kita kata, okay, warna kulit, okay, uh, keadaan kulit, uh, okay, lepas tu keadaan mata, telinga. Okay, uh, itu pemerhatian. Okay, jelas tak lah ni? Jangan tafsir dulu. Apa yang kita nampak je ke okay, pemerhatian ni apa yang kita nampak dalam eksperimen sahaja. Jangan taksir. Okey, boleh, boleh, faham? Macam ta macam tadilah. Kita cerita pasal kopi three layer tadi. Kita dapat tiga lapisan. Okey, itu sahaja kita boleh cakap. Kita tak boleh cerita benda yang lain. Ataupun kita boleh cakap, okey, ada ter uh, terdapat tiga warna pada kopi uh, tiga layer tu. Itu saja. Kita boleh buat yang itu saja kita tak boleh cakap kita tak boleh tafsirkan ketumpatan dan sebagainya ketumpatan tu dah peringkat yang lebih uh, ke depan dah tu ok Okay jadi saya harap kamu faham lah eh. Okay, jadi apa yang kamu nampak lah. Kulit kamu boleh tengok dia punya saiz badan dia. Saiz badan dia besar. Ha, uh, okay, macam tu lah. Okay, rambut dia uh, tiada masalah. Ha, uh, okay, ha, uh, okay macam tu lah mata dia retina mata dia baik. Ha, itu antara contoh-contoh pemerhatian yang kita boleh buat pada bayi gambar yang besar tau. Okey. Okey, itu yang bayi yang okey, bayi yang gambar bayi yang gambar yang besar tadilah. Okey, sekarang ni cikgu nak kamu buat pemerhatian bagi tiga gambar bayi dalam bulatan kecil tu. Okey, apa yang kamu nampak? Okey, respon sekarang. Kulit? Okey, kulit umum kan. Kulit apa dia? Kulit tak sihat, okey. Lagi, lagi, lagi. Lain? Adakah kulit sahaja lagi? Dijangkiti kuman, Aa, Kamaru tak boleh dia jangkiti kuman. Itu dah tak sihat dah tu. Apa yang kita nampak? Saiz kecil. Okey, bertubuh badan kecil. Uh, okey, eh, betulkan ayat tu Aina. Okey. Okey. Okay, lagi-lagi. Kurang makan. Macam mana kita tahu dia kurang makan? Kita tak nampak dia, uh, dia kurang makan. Okay, yang cikgu boleh terima kat sini daripada kamu punya respon tu ialah kulit tidak sihat. Okay. Uh, gunakan ayat tidak eh. Jangan gunakan tak lah. Okay, lepas tu... Uh, Okey, jadi yang satu ni saya respon pada Aina tu lah saiz kecil. Jadi, saiz badan yang kecil. Okey, lagi. Kurang makan kita tak tahu. Kita orang oh, takkan tiba-tiba cikgu bawa je. Bayi ni, oh dia rupanya banyak makan pula. Okey, apa yang kita boleh nampak tu? Okey, uh, dua cikgu boleh terima. Di jangkiti kuman kita tak boleh nak tentukan lagi. Itu belum belum peringkat dia. Pematian je dulu. Apa yang kita nampak? Pembesaran terbantut. Okey, setuju? Cikgu boleh setuju tu? Pembesaran terbantut. Okey, ha. jadi cikgu respon lah. Okey, ha, tunggu kamu jawab ni lambat. Okey. Kurus? Bayi itu kurus? Setuju? Setuju tak? Okey, ha, setuju kita nampak. Ha, bayi itu kurus. Ha, itu orang tak boleh nafikan lagi. Okey, lepas tu kalau saya nampak tu uh, terdapat boleh nampak tulang rangka eh? Boleh? Rangka, okey tulang rangka boleh nampak? Setuju? Okey, berat tidak naik. Uh, okey yang itu berkaitan dengan pertumbuhanlah. Okey, jadi faham tak ni apa konsep pemerhatian ni? Okay, faham tak? Saya, saya nak kamu faham tu betul. Jangan buat silap. Okay, apa ciri-ciri tadi? Cikgu cakap pemerhatian, kemahiran proses sains tadi. Apa ciri-ciri utama dia? Ada tiga tadi. Yang pertama apa? Gunakan semua deria, betul? Untuk buat pemerhatian. Betul tak? Okay, kemudian yang kedua apa yang kita li, lihat ha jawab yang last sekali apa yang last sekali okey betul tak boleh tafsir jangan tafsir ha macam contoh kalau kita cakap oh bayi yang sebelah kanan ni dia tak ada selera makan ha tak bolehlah kita kita, kita, kita itu kita dah tafsir tu rupanya kan kita bawa pinggan rupo dia dia boleh makan pula banyak makan pula. Okey, jangan tafsir. Kamu nampak daripada segi fizikal sahaja. Okey, kamu nampak apa yang kamu nampak pada bayi tu yang itu sahaja kamu boleh tafsir. Okey. Okey, jadi a uh, Okey, tafsir, okay, tafsir lain eh tafsir T A F S I R. Tafsir. Okey. Okey, tafsir ni ujian. Okey. Okey tak apa bagus baik. Okey jadi at least kamu tahu lah apa beza tafsir dengan taksir tu. Okey kita teruskan okey. Uh, jadi saya harap kamu faham eh tentang pemerhatian ni. Eh. Jangan buat silap. Okey kita pergi kepada yang seterusnya. Okey. Okey kalau kita tengok okey apa yang telah berlaku pada bayi ni sebenarnya ialah satu proses yang kita kenali dia sebagai malnutrisi. Makna malnutrisi ni makna dia ada kekurangan nutrisi satu atau dua atau lebih nutrisi yang diperlukan oleh tubuh badan. Okey. Jadi kalau kita tengok bila kita sebut malnutrisi ni ada beberapa faktor yang boleh menyebabkan malnutrisi ni. Okey yang pertama tahap kesihatan yang rendah. Ha, ini kita dah taksi dah ni. Okey kemudian tahap pendidikan yang rendah. Okey. Ha, jadi kenapa tahap pendidikan dia rendah. Okey, jadi apa yang berlaku? Okey, uh, dia tak boleh mendapatkan pekerjaan yang baik. Jadi, dia punya sumber kewangan dia adalah terhad. Okey, jadi uh, jadi sumber zat makanan tu dia tidak mampu untuk beli dengan lebih banyak. Okey, atau baik. Okey. Okey kemudian yang seterusnya kalau kita tengok yang seterusnya Ialah kemiskinan Kemiskinan juga boleh menyebabkan malnutrisi Okey kalau kita tengok tadi rata-rata Gambar tadi kebanyakan Daripada negara mana tu ha, Respon sikit ha, Kita pergi global sikit Agak daripada negara mana Atau daripada benua mana tu Yang gambar bulat yang kecil tadi tu Daripada negara Daripada benua mana India Okey, boleh lah. Okey, ada macam orang. Okey. Okey, jadi sebenarnya kalau kita tengok ni betul eh. Tahniah Hakim eh. Sebenarnya kebanyakan gambar yang cikgu ambil tu adalah daripada negara negara Afrika atau daripada benua Afrika. Okey, jadi dia, kalau kita tengok Afrika ni kebanyakan negara dia ialah dia mempunyai tahap kemiskinan yang sangat tinggi. Okey. Nah kalau kat Malaysia ni kita banyak orang yang sederhana. Ha okay? kita tak ada yang yang terlampau miskin, kita ada orang miskin juga. Kita ada juga uh, golongan yang sangat kaya tapi tak seramai dekat Afrika ni. Afrika ni kaya sikit je ha, tapi orang yang miskinnya sangat ramai. Okey, kemudian satu lagi ialah kekurangan sumber makanan. Okey, ini yang kita boleh tafsir daripada-daripada lah pemahatian tadi. Okey, jadi ini adalah penyakit malnutrisi. Okey, pengambilan makanan berkhasiat. Okey, konsep penting. Okey, uh, bila kita nak cerita tentang pengambilan makanan yang sihat bagi wanita hamil ni, okey biasanya dia mesti uh, mengikut kuantiti yang betul. Okey. Okey, jadi pastikan makanan itu berkhasiat. Okey, jadi kat sini dia akan memastikan bila kita tengok contoh-contoh rujukan utama kita ialah piramid makanan ni lah. Okey, piramid makanan ni. Okey, jadi kita tahu yang lapisan bawah ni ialah air. Okey, lepas tu ada roti dan roti cereal. Okey, lepas tu nasi. Okey, ini bahagian bawah ni. Okey, lepas tu yang atas tu adalah sayur sayuran, buah-buahan. Okey, makna kuantiti bila naik ke atas tu semakin menguncup. Jadi maknanya kat sini kalau kita tengok daripada piramid ni sebenarnya sendiri kita boleh tahu okey, mana makanan yang berlemak di bahagian atas ni kita perlu ambil dalam bilangan yang respon sikit bilangan yang apa? Banyak ke sedikit? Piramid makanan cikgu rasa kamu dah belajar di menengah rendah uh, di sekolah rendah. Okey, jadi makna atas kita ambil dalam kuantiti yang sedikit. Okey, kalau yang lebar kat bahagian bawah apa maksud dia? Kalau lebar, piramid tu lebar dekat bahagian bawah. Apa maksud dia? Jadi pengambilan makanan tu adalah dalam kuantiti yang banyak. Okey ha, tapi tak banyak tu masuk dia Dia tak adalah sampai banyak sangat kita kena ambil Tapi mesti dalam exactly kuantiti yang mencukupi Okey yang diperlukan oleh tubuh badan manusia Jadi biasanya kalau kita sebutkan pengambilan makanan tu Biasanya dia akan melibatkan ayat kalori lah ha, Berapa jumlah kalori yang kita ambil ha, Tapi itulah yang sangat penting bagi Setiap wanita yang hamil Okey Okey jadi daripada jadual ni Okey daripada jadual ni Kita boleh tengok okey Satu contoh hidangan Bagi wanita hamil Dan wanita tidak hamil Okey boleh nampak tak uh, Slide ni jadual ni Boleh nampak tak jadual ni Atau terlampau kecil Bila tengok kamu tengok tu agak terlampau kecil Boleh nampak tak Boleh eh Okey Aina je respon Layar Jelas. Okey, bagus. Okey, jadi kita tengok yang pertama dulu. Okey. Jadi cikgu letakkan kat sini. Okey, daripada piramid makanan tadi, cikgu pecahkan kepada beberapa kumpulan. Okey, jadi kalau kita tengok kumpulan satu yang bawah ni. Okey, kemudian kumpulan dua yang bahagian ni. Okey, kumpulan tiga yang sebelah sini. Kumpulan empat ialah sebelah sini. Iaitu yang ada susu, yogurt dan keju. Okey, kumpulan lima ialah daging, telur, ikan dan juga kacang-kacangan. Okey, dan akhir sekali enam kiri dengan kanan ni adalah kita punya makanan berlemak, berminyak dan juga manis. Okey, di atas juga suplemen eh. Suplemen pun tak boleh ambil terlampau banyak. Kalsium, vitamin D, vitamin D, vitamin lah, ni tak boleh ambil banyak. Okey, dia dalam kuantiti yang sedikit. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, jadi ini adalah kumpulan-kumpulan dia air cikgu tak sentuh. Okey, jadi biasanya kita bermula daripada bawah. Air ni biasanya kita akan ambil 8 hidangan untuk keperluan wanita hamil termasuk juga keperluan wanita tidak hamil. Jadi maknanya 8 hidangan untuk air sahaja. Okey. Okey, cikgu kalau cikgu tanya apakah fungsi air? Okey. Kenapa kita perlu ambil air? Boleh ada siapa-siapa nak respon? Kenapa manusia perlu ambil air? Boleh respon tak? Kita ulang balik masa kita belajar di sekolah rendah dulu kenapa air ni sangat penting dalam dalam pada manusia. Kenapa dia penting? Menghilangkan kedahagaan supaya badan mencukupi air. Okey. Jadi ah yang ni cikgu setuju. Ah jawapan dia tanya ni Afiq, Aikal. Okey, supaya badan mencukupi air. Okey, jadi mana manusia, manusia ni kalau kita tengok kuantiti yang paling banyak dalam tubuh badan manusia ni ialah air. Jadi biasanya air ni dalam tubuh badan kita dia setiasa Keluar dan masuk. Okey, faham? Okey, kalau tak silap cikgu, tubuh badan kita ni dibina hampir 70% dia adalah air. Okey? Okey, itu satu. Okey, lepas tu yang kedua kalau kita tengok air ni, dia sebenarnya adalah untuk proses tindak balas kimia. Okey? Jadi macam mana kau tidak nanti kalau kita tengok dalam perut kita mana ada api dan sebagainya. Jadi dia semua melibatkan tindak balas bio, bio kimia. Okey, maknanya makanan tu berlakunya pembakaran. Okey, dan sebagainya. Okey. Okey, pembakaran ni yang kamu kena kamu kena ingat eh bila dalam tubuh badan manusia ni bukan ada api yang bakar makanan tu, ialah gas yang akan membakar makanan tersebut. Okey, itu yang kita kenali dia sebagai proses pengoksidaan makanan. Okey, kita tengok yang keenam ni pula bagi wanita hamil diambil dalam kuantiti yang sedikit Okey, tidak hamil juga diambil pada kuantiti yang sedikit. Ha, jadi yang bahagian atas ni perlu diambil sedikit sebab dia dah mengu menguncup. Okey, yang kelima. Okey, tiga ke empat hidangan bagi keperluan wanita hamil. Tapi wani keperluan wanita tidak hamil ialah satu hidangan sahaja. Okey. Okey, agak kalau cikgu tanya soalan cikgu. Kenapa? Oh kenapa perempuan wanita hamil ni perlu sampai tiga ke empat hidangan berbanding keperluan wanita tidak hamil? Ah ha, boleh respon kat cikgu tak? Kenapa ya? Ha, saya nak kamu menganalisis kenapa, kenapa? Untuk memberi, ok. Memberi nutrisi kepada bayi. Ok, betul lah tu Aina. Okey, Tania. Okey, jadi maknanya wanita hamil ni dia perlukan nutrisi yang banyak untuk dibekalkan kepada bayi. <coughs> Okey, jelas? Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, kumpulan yang keempat yang sebelah sini susu, yogurt dan keju. Okey, ada tiga ke 4 hidangan. Kalau keperluan wanita tidak hamil, satu ke dua hidangan. Okey, kumpulan yang ketiga. Kalau kita tengok kat sini ialah empat hidangan, okey, tidak hamil, dua hidangan. Okey, kumpulan yang kedua empat ke lima hidangan. Keperluan wanita tidak hamil adalah tiga hidangan. Dan kumpulan yang pertama, okay, kita tengok yang bahagian bawah sekali ni kalau kita tengok kebanyakan ni semua roti, sereal, nasi, pasta ni adalah daripada kumpulan makanan apa ya? Kita dah belajar masa di sekolah rendah. Roti ni kumpulan apa ni sebenarnya dalam makanan? Boleh respon kat cikgu? Kita buat ulang kaji balik. Pernah dengar tak protein? Pernah dengar tak karbohidrat? Pernah dengar tak lemak? Pernah dengar tak serat? Pernah dengar tak vitamin? Okey, jadi kamu pernah dengar sebab kamu dah diajar masa di sekolah rendah lagi. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya. Roti, sereal, nasi, pasta dalam kumpulan apa tu? Kumpulan makanan apa tu? Jenis makanan apa tadi? Cuba ingat balik. Nasi dan roti ni dia punya fungsi utama dia apa sebenarnya? membekalkan tenaga betul betul atau tidak so apa dalam nasi tu ada gula tapi gula dia ialah kalau kita panggil dia mesti dalam bentuk glukosa Okey, jadi kalau kita tengok kat sini nasi dan pasta okey roti dan Serial ni sebenarnya adalah daripada kumpulan karbo hidrat. Okey, faham tak ni? Boleh? Boleh ingat tak lagi? Okey, jadi ni adalah kumpulan karbohidrat. Jadi maknanya kalau wanita tidak am, wanita tidak hamil ni dia punya hidangan dia hanya empat sahaja hidangan. Tapi kalau keperluan wanita hamil ni, okey dia akan meningkat lebih daripada keperluan wanita tidak hamil. Okey, jadi semua orang dah tahu tadi apa yang yang apa Aina beritahu tahu tadilah. Okey, semuanya adalah untuk membekalkan nutrisi atau zat makanan kepada bayi. Okey, setakat slide ni semua boleh faham. Kalau bagi gambar raja tiga segi makanan ni boleh tafsir Ha, ni kita tafsir lah apa yang cikgu buat ni. Cikgu tafsir. Ha, okay, jadi lepas ni cikgu tak nak kamu bagi jawapan tu uh, terlampau umum. Okay, terlampau umum. Okay, Kamaru Nizam boleh sikit. Ha, uh, ha, uh, boleh respon sikit macam mana tu Kamaru? Tak faham tu. Kamu ni yang kamu tak faham. Okey apa yang kalau kita tengok tadi apa yang cikgu buat tadi? Mula kita study piramid makanan, betul? Okey, daripada piramid makanan, lepas tu kita buat jadual makanan. Okey, jadi jadual makanan bagi wanita hamil adalah berbeza daripada keperluan wanita tidak hamil. Alasan, alasan Aina dah bagi tahu tadi. Okey untuk membekalkan nutrisi kepada bayi. Okey faham tak ni? Jelas? Okey lagi lepas tu kamu kena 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 faham eh kalau piramid makanan tu menguncup okey menguncup okey jadi maknanya atas tu kita ambil sedikit bawah tu kita perlu ambil banyak. Okey dan satu lagi kamu kena tengok kat situ kalau kita tengok daripada segi piramid makanan ni air juga perlu diambil dalam kuantiti yang banyak okey jadi minima dia 8 hidangan okey boleh boleh cikgu bergerak kepada slide yang seterusnya cikgu agak kamu faham eh okey sebab saya takut macam ni okey bila keluar soalan pt3 okey kalau diberi jadual kat sini kamu dah nampaklah dia punya analit apa, apa kemahiran berfikir yang perlu kamu kena buat ialah kamu kena faham jadual tu dulu Okay, atas tu apa kena buat? Kalau kita pilih yang atas, macam mana? Kalau kita pilih yang bawah, macam mana? Macam mana kita nak susun jadual? Okay, jadi yang cikgu senaraikan kat sini sebenarnya ini bukannya sebenarnya jadual yang ideal. Maknanya tak semestinya keperluan untuk wanita hamil ni mesti ikut yang sini sahaja. Okay, keperluan wanita tidak hamil mesti macam ni juga. Okay, tak boleh ubah-ubah. Okey, tak betul tu sebenarnya. Okey, ini adalah salah satu contoh. Okey, contoh kalau cikgu cakap, okey, kadang-kadang ada juga keperluan wanita hamil tu, dia punya uh, macam mana cikgu nak cakap, okey? Uh, berat badan dia bertambah. Uh, jadi, dia kat situ dia perlu pula kawal, kawal jadual pemakanan dia tu. Okey, jadi dia fleksibel. Eh, dia fleksibel. Biasanya kalau kita kita tengok kat situ, ialah kita kena faham saja ialah keperluan wanita hamil ni mesti dia punya konsumsi dia adalah lebih tinggi daripada wanita tidak hamil itu saja dia punya basic knowledge dia okey faham jelas okey jadi nanti keluar dalam soalan-soalan peperiksaan kalau dibagi piramid makanan saya rasa kamu dah tahu apa yang perlu kamu buat okey jadi kalau kamu tengok tadi step yang cikgu buat apa tadi First, cara lagi cikgu bagi kumpulan dahulu. Lepas tu cikgu buat jadual. Lepas tu cikgu tetapkan hidangan antara perempuan hamil dan perempuan yang tidak hamil. Okey. Jadi kalau orang tanya, okay, adakah jadual ni boleh tak digunakan pada semua orang? Okey, kita cakap aa, tidak semestinya. Dia bergantung kepada keperluan tubuh badan wanita hamil itu wanita hamil tersebut lah. Okay, kalau macam dia tak sihat, takkan kita nak ikut ikut konsumsi macam ni. Mungkin dia mesti lebih. Lebih lagi konsumsi, konsumsi dia. Okay, kena ada keperluan makanan dia tu. Okay. Jelas ni? Ada apa-apa soalan nak tanya? Okay, cikgu rasa jelas kan? Okay, jelas eh? Panjang cerita dia ni. Okay. Okay. Okey, uh, okay, boleh cikgu bergerak kepada slide yang seterusnya? Ada apa-apa soalan nak ditanya? Okey, okey Aina terima kasih, Kamaru terima kasih, ha, respon. Uh, Kamaru apa lagi? Okey tak, okey maknanya tak ada soalan lah eh. Okey, jadi ingat tak faham tadi. Okey, jadi kita gerak kepada slide yang seterusnya. Okey, jadi apa yang kita buat tadi ialah merujuk jadual tersebut. Okey, jadi keperluan makanan bagi wanita hamil adalah lebih besar daripada wanita tidak hamil. Okey, jadi poin yang pertama ni agak ni ini bentuk apa kita panggil ni? Okey, ini yang kita panggil dia ini adalah bentuk kesimpulan. Okey, dalam sains pun kita kena buat rumusan atau kesimpulan. Okey, kita tak boleh biarkan bila kita dah tengok pematian, lepas tu kita buat analisis, kita tak boleh rumus. Jadi, rumusan ni adalah sangat penting. Okey, kemudian kalau kita tengok alasan dia, kenapa wanita hamil ni, dia punya hidangan adalah lebih daripada wanita tidak hamil. Jadi, alasan yang pertama dia ialah menjamin kesihatan diri. Okey, kemudian yang kedua menjamin kesihatan fetus yang sihat dan sempurna. Ha itu tujuan utama dia. Jadi kalau kita tengok disarankan bagi wanita hamil ni kena ambil banyak karbohidrat, lemak, protein, mineral. Okey, ni adalah contoh-contoh mineral. Ha, dia mineral ni banyak eh tak semestinya tiga ni je calcium, phosphorus, ferum, ah ha, tu semuanya adalah mineral. Okey dan juga satu lagi serat. Okey. Okey, boleh cikgu tahu tak ferum ni adalah nama lain bagi apa? Siapa tahu? Ferum nama lain bagi apa tu? Siapa tahu lah, kita tak belajar lagi sebenarnya. Okey, ha cik. Okey, cikgu nak tanya, tahu ke tak tahu? Tak tahu cakap tak tahu. Ha tulis kat red chat tu. Okey, bagus. Aina tak tahu. Yang lain? Yang lain okey ke? Siapa cakap tak a uh, cakap tak tak respon kat sini, cikgu personal orang yang tak tahu tu je. Ha okey, bagus. Semua orang tak tahu. Okey. Ferum ni adalah nama lain bagi besi. Okey, besi eh. Okey lah ni bila orang sebut besi itu nama-nama yang kita panggil dalam kehidupan seharian. Okey, tapi kalau dalam sains biasanya besi ni kita panggil dia ferum. Ferum ni adalah sejenis logam. Okey. Boleh ni? Jelas. Okey, jadi ferum ni perlu ke paling banyak dia kat mana? Dia adalah keperluan zat mineral yang paling penting untuk untuk darah, sel darah merah. Okey. Jelas? Ada apa-apa nak tanya? Jelas tak tentang ni ferum ni? Okey, ferum adalah nama saint bagi bagi besi sebenarnya ferrum ni dia sebenarnya merujuk pada satu jadual berkala sebenarnya okey ha jadi kita tak panggil besi kita panggil dia ferrum ah ha, okey macam contoh orang perempuan pakai barang kemas apa jenis-jenis apa yang dia suka ada dua jenis jenis bahan yang orang perempuan suka pakai yang diperbuat daripada apa Dua ha, Boleh respon kat cikgu tak? Emas ha, Okay, belian Okay, belian tu silika Okay, emas tu nama lain dia ialah Ialah aurum A-U-R-U-M Okay, cikgu tag kat sini Okay Okay, emas Adalah sama dengan Aurum Okay, aurum tu nama sain lah. Okay. Faham? Belian ni sebenarnya adalah daripada daripada silika. Okay. Silika. Oh, sorry, sorry. Belian ni adalah daripada karbon. Okay, karbon lah. Okay. Ikatan karbon. Okay. Okay, karbon eh. Karbon yang diikat yang sangat kuat. Okay, itu adalah belian ini dia adalah karbon. Karbon ni ada dua jenis sebenarnya. Okey. Okey, kalau yang mata pensel pun karbon juga. Okey, tapi kita panggil dia sebagai grafit. Okey, grafit. Okey. Okey, okey, jadi emas satu lagi perak. Okey, satu lagi perak. Okey, orang perempuan ada juga yang jenis suka pakai perak. Tapi perak ni kebanyakan jarang orang perempuan pakai lah. Orang perempuan ni buat perhiasan rumah. Okey, perak. Okey kita panggil dia sebagai argent argentum. Okey ni mungkin ilmu ilmu baru yang kamu dapat. Okey jadi ni antara contoh. Okey. Saya rasa kalsium, fosforus semua kamu pernah dengar eh. Kamu pernah dengar. Okey. Ha, kalau kita sebut kalsium dengan fosforus ni sebenarnya untuk apa tu sebenarnya? Untuk fungsi utama dia apa ni kalsium dengan fosforus ni? Ha, bagi cikgu sikit fungsi dah belajar masa sekolah rendah dulu. Apakah fungsi kalsium? Apakah fungsi fosforus? Yang paling ketara yang kita selalu dengar ialah fosforus lah. Ha, apa fungsi fosforus tu? Okay, untuk menguatkan tulang, untuk tulang yang sehat. Ha, okay, itu adalah yang biasa kita pernah dengar lah. Okay, jadi kita akan dengar lagi dengan lebih banyak lagi sebenarnya. Okay, okay serat Okey, serat ni kalau nama lain dia kita boleh kenali dia juga sebagai fiber. F I B E R. Okey, fiber. Okey, fiber. Okey, maknanya perkataan okey, bahasa Inggeris dimelayukan. Kalau bahasa bahasa Inggeris dia F I B R E. Okey. Okey, fiber. Okey, satu lagi ada nama lain dia. R U G H A G E Rafish. Ha, ini juga adalah nama lain bagi serat. Okey, boleh ni? Jadi saya nak pembendaharaan kata kamu tu bertambahlah. Jangan jangan fokuskan bila sebut serat-serat je. Jadi kalau orang tanya fiber, rafish, jadi kamu tahu itu adalah adalah dimasukkan untuk serat. Okey? Okey, kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey, kepentingan komponen gizi tertentu kepada wanita hamil. Okey, kita tengok karbohidrat, lemak dan serat. Okey, jadi tujuan utama dia ialah membekalkan tenaga untuk aktiviti harian wanita hamil. Okey, bagi protein pula untuk perkembangan pesat otot, okey, dan sel-sel baru dalam fetus. Okey, kemudian kalsium dan fosforus untuk pembentukan dan perkembangan tulang fetus serta memelihara tulang dan gigi wanita hamil. Okey, ferum. Apa nama lain bagi ferum tadi? Boleh respon kat cikgu tak? Ha, bau je cikgu beritahu tadi. Okey, besi. Bagus. Okey besi eh untuk pembentukan hemoglobin dalam sel darah merah. Okey. Hemoglobin tahu tak hemoglobin ni apa? Okey, nanti kita akan belajar sel darah merah ni. Okey, dalam sel darah merah ada sejenis sejenis uh, struktur tu kita kenali dia sebagai hem. Okey, hem eh. H E H E A M. H E A M, -E -A -M. hem. okay h em okay. yang ini kalau kita tengok ham ni dia ilang, dalam dia tu ada banyak zat besi atau ferum ni jadi ham ni ialah yang akan menarik menarik gas oksigen okey menarik gas oksigen jadi lagi banyak banyak gas oksigen dekat sel darah merah tu jadi nanti kita akan kenali uh, sel darah merah kita tadi dia kenali sebagai oksihemoglobin. Okey jadi yang macam hemoglobin ni maknanya dia dia tak tarik tak ada ada oksigen tapi dia tak berapa banyak. Okey. Jadi hemoglobin ni dalam dia ada besi jadi zat besi ni akan menarik banyak gas oksigen. Jadi oksigen ni lah yang akan dihantar dalam tubuh badan manusia. Jadi biasa sel darah merah ni kita akan ada dua jenis sel darah merah beroksigen okey dan tidak beroksigen okey ha, jadi hemoglobin eh, hemoglobin memainkan peranan yang sangat penting okey kemudian yang seterusnya buah-buahan dan sayur-sayuran untuk menjamin kesihatan fetus dan mencegah wanita hamil daripada mengalami sembelit. Okey, sembelit. Okey, ha, jadi maknanya kat sini kita tengoklah. Okey, jadi kadang-kadang okey saya uh, saya nak ingatkan kamu eh okey bila kita tengok kenapa buah-buahan dan sayur-sayuran ni penting pada tubuh badan manusia sebab okey dia tidak boleh diuraikan. Okey, macam contoh sayur-sayuran. Kalau kita makan cuma kita ambil zat-zat makanan yang ada pada sayur-sayuran tu. Tapi dia punya struktur sayur-sayuran tu macam contoh kalau kita ambil je tauge okey kita ambil je tauge kita tengok kalau kita tak kunyah dengan betul kita akan tengok dekat najis kita juga akan keluar bentuk tauge tu sendiri okey jadi kat sini kita tengok eh dia sebenarnya dia tidak boleh diuraikan yang boleh uraikan sayur-sayuran ni sahaja ialah ialah herbivore okey ha, bagi cikgu contoh contoh haiwan herbivore Ha, respon sikit kat dalam tu. Bagi cikgu satu contoh haiwan herbivore. Okey, lembu. Betul. Okey, lembu eh. Sebab apa dia makan tumbuhan-tumbuhan hijau. Okey, rumput. Okey, tumbuhan renek dan sebagainya. Okey. Okey, jelas ni eh. Okey, jadi ini adalah menjamin kesihatan. Okey. Okay, kita pergi kepada slide yang seterusnya Okey gaya hidup wanita hamil Okey antara perkara-perkara yang perlu dijauhi oleh ibu mengandung Okey yang pertama mengambil dadah yang berbahaya Okey yang berbahaya dadah ni baik ke tak baik Ha Okey dadah ni baik atau tidak baik ha boleh respon kat cikgu Ya ke? Dada ni tak baik ke? Okay, selalu kalau kita tengok uh, dalam iklan-iklan TV dulu-dulu lah. Dulu-dulu rajin sikit ada pasal maklumat dadah ni. Okay, dia akan tulis ayat dekat situ apa? Penyalahgunaan dadah. Dadah ni sebenarnya ubat. Faham? Kalau kita ambil dadah ni dalam kuantiti yang betul, dia tak ada masalah. Okey, kalau kita tengok iklan dadah, biasanya dia tak akan cakap dadah. Dia akan cakap penyalahgunaan dadah. Okey, faham ni? Okey, dadah ni sebenarnya ubat. Dia sejenis bahan kimia. Ya, adalah ubat. Ha, dadah tu tak bersalah. Yang salah dia ialah penyalahgunaan dadah. Okey, faham? Okey, jelas ni? Okey, cikgu agak kamu jelaslah eh. Okey, beza dia eh, dadah tidak tak, tak dia salahnya dadah tu, tapi yang salah ialah orang yang menggunakan dadah tu. Okey, dia mesti kena ambil kuantiti yang yang betul. Okey, kemudian yang kedua, kita tengok okey, mesti elakkan elak daripada perokok atau merokok. Okey. Okey, yang ketiga, anda mesti elak dari terdedah dengan bahan toksik dan kimia berbahaya okey seperti bahan pencuci merkuri dan juga plumbum ha ni merkuri dengan plumbum ni sangat berbahaya bagi wanita hamil atau ibu mengan, mengandung okey pernah dengar tak ayat merkuri kat mana kita boleh jumpa merkuri ni boleh respon kat cikgu mana kita boleh jumpa mercury Ha respon sikit Ha ada satu radas ni ada mercury Apa nama radas tu Termometer okey bagus okey termometer okey Jadi ingat eh kalau kalau mercury ni sebenarnya mercury ni adalah sejenis logam tetapi pada suhu bilik mercury ni adalah dalam bentuk cecair. Okey. Ha, jadi bahaya. Mercury ni sangat berbahaya. Okey kalau katakan siapa jatuh pecahkan mercury dan mercury tu bersepa di dalam makmal, kita terpaksa panggil bomba. Okey. Okey untuk elakkan mercury ni meruap atau terbebas atau masuk pada tubuh badan manusia. Okey, okey jadi jelas ni. Eh? Okey, kemudian uh, mesti elakkan dari mengambil alkohol atau ubat terlarang. Okey, mesti elakkan berasa stres. Okey, mesti elak dari mandi menggunakan air terlalu panas atau sauna. Okey, ini semua benda-benda atau perkara-perkara yang tidak boleh atau perlu dijauhi oleh ibu mengan mengandung. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, bahan dan kesan. Okey, kalau kita tengok merokok. Okey, apa akan berlaku kalau uh, ibu mengandung tu merokok? Okey, yang pertama dia akan dapat risiko kematian bayi semasa dilahirkan. Okey, yang kedua bayi yang dilahirkan akan mempunyai saiz yang lebih kecil. Okey, bayi dilahirkan pramatang, makna pramatang ni tak berapa apa maknanya dia awal lah. Dia tak perlu tunggu 9 bulan. Okey. Okey, itu dipanggil pramatang. Okey, bayi yang dilahirkan mungkin terencat akal. Okey, dan seterusnya keguguran fetus akan berlaku. Okey, ha, ni yang seterusnya bahan kesan nikotin bahan tu. Jadi ini akan memperlahankan pertumbuhan fetus. Okey, kat mana kita boleh jumpa nikotin ni? Okey, dalam batang roh salah satu bahan kimia yang ada di dalam batang roh rokok. Okey, jadi ada nikotin dalam roh, bat, rokok tu, ada tar, Okey, kadang-kadang okey dan sebagainya. Okey, jadi kat sini kamu kena ingatlah. Okey. Ban dan kesan asap rokok. Okey, jadi dia akan menyebabkan kelahiran bayi pramatang, kelahiran lahir mati. Okey, kelahiran lahir mati ni kalau dalam bahasa Ingger Inggeris dia kita panggil dia stillbirth. Ha, mana bayi tu dah tidak bergerak okey stillbirth okey tu kelahiran lahir mati stillbirth eh okey bahan yang seterusnya alkohol okey bayi akan mengalami masalah FAS okey apa masuk FAS tu F, -F e S fetus alcoholic syndrome atau syndrome alcohol fetus Okey, apa yang akan berlaku? Fetus akan terencat, fungsi otak, sistem saraf dan jantung akan musnah. Jadi kalau siapa yang mengalami fas ni, bayi yang mengalami fas ni, ini adalah apa kesan dia lah. Okey. Okey. Bahan dan kesan dadah. Okey, fetus akan mengalami kecacatan. Okey, bahan kesan, bahan kimia. Okey, ini adalah nama-nama bahan kimia yang boleh memberi kesan pada atau impact pada kandungan bayi. Benzoyl peroxide, okey, fragrance, hydroquinone. Okey, hydroquinone ni kalau kalau tak silap cikgu banyak dekat kosmetik, eh, okay. kosmetik lah, bahan, -bahan kosmetik. Prabin, okey, filates, retinoid. Okey, ini semuanya adalah di bawah bahan-bahan kimia. Jadi apa yang berlaku, kelahiran bayi adalah tidak normal. Okey, penyusuan ibu. Okey, jadi kamu tengok, okey saya saja je tunjukkan jadual kat sini. Uh, ini adalah komponen-komponen uh, yang ada yang ada pada susu ibu, ini adalah komponen-komponen yang ada pada susu formula. Okey, apa apa kamu punya rumusan dengan tengok uh, infografik tu? Apa yang kamu nampak dari itu? Apa yang kamu faham? Boleh respon kat cikgu tak antara susu ibu dan susu formula? Okey, respon sikit. Senyap ini. Apa beza dia? Apa yang kamu nampak ni? Kandungan susu ibu lebih banyak berbanding kandungan susu formula. Okey, tu Aina. Yang lain? Respon? Ha, cikgu tak nak ayat yang sama lah. Cuba kita cerita lebih sikit. Analisis. Maknanya orang setiap setiap individu dia mempunyai analisis yang berbeza. Susu ibu untuk perkembangan bayi. Okey, tapi ni tak tak menjurus kepada pentafsiran infograf infografik tu lah antara susu ibu dan formula susu formula eh kamu, kamu okey yang lain yang lain apa yang kamu boleh buat kat situ apa analisis yang kamu boleh buat apa analisis yang lagi kamu boleh buat bila kamu nampak infografik tu? Apa yang kamu boleh buat? Okey, jadi kita boleh buat kesim, boleh buat rumusan kat situ, kita boleh atau kita boleh buat analisis kat situ ialah Okey, susu ibu ni lebih baik eh berbanding susu formula. Okey, ah, macam mana yang yang dikatakan oleh oleh Aina, okey, ah, oleh Afiq, ah, tu betul lah tu semua tu. Okey, ah, jadi itu ah, mana cikgu nampak kat sini Afiq Okey Afiq okeylah betul lah ni ha ah, ni pandai lah ni Afiq kalau kita cikgu tengok kat sini ha ah, ni kita panggil pemerhatianlah susu ibu lebih susu ibu lebih banyak. Okey, bukan susu ibu eh. Okey, nutrisi susu ibu eh, Afiq. Ha, cikgu pun dah nak urut-urut kecil ni dah cikgu tak apa-apa nampak dah ni. Okey, nutrien untuk susu ibu lebih banyak berbanding susu formula. Ha, Okey, jadi ni pematian lah. Kita tak tafsir. Okey, uh, susu ibu mengandungi kesemua nutrien yang diperlukan eh. Diperlukan oleh bayi. Okey, betul lah tu. Okey. Jadi susu ibu adalah susu yang terbaik. Okey, kita tengok apa yang dimasukkan dengan susu ibu. Okey, susu yang dihasilkan oleh kelenjar mamari ibu yang terletak di payudara. Okey, jadi susu yang dikeluarkan khusus untuk digunakan sebagai makanan kepada bayi. Jadi kalau kita tengok kat sini, susu ibu ialah merupakan bentuk makanan awal okay, dalam bentuk cecair yang mempunyai nilai gizi yang mencukupi atau baik berbanding susu-susu keluaran haiwan atau susu formula. Dia tak semestinya haiwan lah. Kadang-kadang ada juga daripada tumbuhan soya, eh, susu soya. Okay adalah bentuk-bentuk susu yang dikeluarkan dalam bentuk formula. Okey yang seterusnya mudah dicernakan dengan baik walaupun diberikan kepada kanak-kanak berusia antara enam bulan hingga dua tahun. Okey jadi makna mudah dicernakan. Okey cepat. Okey mungkin kalau kata kita nak dapat tenaga yang lebih cepat ha, mungkin susu ibu ni boleh membantu. Okey Okey, kita tengok polisi Kerajaan Malaysia atau Kementerian Kesihatan. Okey, dia tulis kat sini pameran dia kat sini. Dia punya infografik kat sini. Okey, apa dia kata kat sini? Semua ibu digalakkan menyusui anaknya dengan susu ibu sahaja dari lahir sehingga berumur 6 bulan dan meneruskannya sehingga mencapai umur 2 tahun. Okey, makanan pelengkap perlu diberikan mulai umur 6 bulan. Okey, ha jadi makanan tambahan tu sebenarnya 6 bulan ke atas. Jadi kalau makna bayi tu bila lahir je first first sekali akan diarahkan oleh kementerian untuk ibu yang ibu baru tu baru lahirkan tu ialah untuk menyusui uh, bayi tersebut. Okey, jadi makna kat sini bermula daripada rahir sampailah berumur umum kalau tak silap cikgu ialah 3 bulan ke 6 bulan lah, okey okey jadi ni faham ni okey jadi yang ni saya nak kamu faham lah. okey jadi tak perlu okey dah ada lingkungan masa kalau cikgu ingat ialah kosong hari hingga satu hari hingga ke 6 bulan tu jadi tak perlu apa-apa lagi tambahan tapi 6 bulan ke atas hingga 2 tahun baru kita perlu makanan tambahan Okey kualiti protein susu ibu dengan susu lembu. Okey ha, jadi kalau kita tengok beza dia antara susu ibu dengan susu lembu ni susu ibu mudah dihadam. Kita ingat tadi konsep dia tadi ialah mudah dicernakan. Okey kalau susu lembu sukar dihadam. Okey kalau kita tengok kenapa kerana tiga puluh lima peratus protein kesin ada dalam susu ibu jadi itu sebab dia mudah mudah dicernakan dengan cepat berbanding dengan susu lembu ada 80% protein kesin. Okey. Okey, kebaikan susu ibu okey, uh, mengandungi nutrien yang baik, okey, antibodi, okey, lepas tu kalau kita tengok ni menguatkan imunisasi, Okey, lepas tu kalau kita tengok merendahkan risiko kepada bayi. Okey, dia okey dan sebagainya lah. Okey, kamu tengok boleh tengok kat sini lah contoh-contoh utama dia. Okey, kemudian kalau kita tengok yang paling penting sekali kalau kita tengok kelebihan susu ibu ni ialah kebanyakan bayi tu IQ dia bayi dia adalah lebih tinggi. Okey, jadi ni antara contohlah. Okey, contoh kelebihan susu ibu. Okey, menyedari bahawa setiap makhluk berhak untuk hidup. Okey, yang pertama, satu, semua benda bernyawa yang ada dalam kandungan ibu berhak untuk hidup. Okey, dekat Malaysia ni, undang-undang negara mengharamkan sebarang aktiviti pengguguran fetus kecuali atas alasan kesihatan yang mendapat pengesahan doktor betaulia. Ha jadi siapa kalau ibu yang mengandung tu ah ha, dia tak boleh tiba-tiba je dia nak gugurkan bayi tu. Ha, tak boleh. Sebab ada di bawah atau undang-undang negara kita okay bayi fetus atau bayi tu telah dilindungi. okay jadi kalau ibu ibu tu nak nak gugurkan juga bayi tu jadi dia boleh diambil tindakan undang-undang jika tak ada tak ada alasan lah yang hanya boleh disahkan oleh doktor yang bertauliah. Okey. Okey, setakat ni boleh faham topik kita hari ni. Jelas? Okey, yang lain. Okey, Kamarul, Aina, yang lain, Akid okey, jelas. Afiq okey. Siapa lagi seorang ni cikgu tak nampak ni? Okey. Tarik okey. Okay, jadi cikgu tengok semua okey lah. Okey. Okay, sebelum kamu salin soalan eh. Okay, projek kamu yang seterusnya. Okay, ni adalah kamu punya PBL eh. PBL eh. Okay, saya nak kamu buat dalam bentuk uh, semua ada TikTok tak? Semua ada TikTok tak? Okay, tarik okay bagus. Aina ada. Tak ada Afiq. Ha, nanti Afiq install TikTok. Okay. Uh, dia punya apps sedara dia tu. CapCut. Ya, yeah, cikgu tu letak sini lah. TikTok. Okay. CapCut. Okay, kamu boleh gunakan dua ni lah. Okey ini adalah uh, bentuk apa apps yang kita boleh gunakan untuk buat video-video pendek. Okey. Okey sekarang ni tugasan PBL anda okey menggunakan TikTok atau CapCut okey bentuk video eh saya nak cakap buat bentuk video lah. Okey. Okey macam mana kamu membuat keputusan terhadap penyusuan ibu atau Penyusuan Ibu atau penggunaan susu formula. Okey, macam mana kamu buat keputusan? Itu ha, tu, tugasan kamu. Okey, macam mana anda membuat keputusan terhadap penyusuan ibu, penyusuan susu ibu atau penggunaan susu formula? Ha, Okey, jadi saya nak ha, kita punya. PBL ni makin lama makin mencabar sikit lah ok jadi saya nak kamu buat buat satu video pendek okay. ok isu membuat keputusan terhadap penyusuan ibu penyusuan susu ibu atau penggunaan susu formula macam mana kamu buat keputusan ok boleh ni faham Faham tadi? Okey, okey. Jadi cikgu taip kat sini lah. Okey, bagaimana anda membuat keputusan terhadap penyusuan susu ibu susu ibu atau penggunaan susu formula. Okey, jadi tugasan cikgu bagi tujuh hari daripada sekarang. Eh? Okey penggunaan susu formula. Okey jadi kat sini kamu tengoklah tadi input-input yang kita telah bincangkan tadi. Okey kamu boleh gunakan. Okey bahan ni cikgu akan masukkan dalam Google Classroom. Okey lepas tu kamu boleh explore lah. Okey tak semestinya nak gunakan slide cikgu. Kamu boleh juga explore melalui Google. Tak kisahlah apa-apa Bing ke apa dan sebagainya. Ha, semua kamu boleh buat cari kat situ. Okey jadi saya nak kamu buat tugasan pendek secara video sahaja. Okey, gunakan dua tu. TikTok dengan CapCut. Okey, jadi cikgu bagi masa tujuh hari. Okey, lepas tu kamu sampaikan kepada rakan-rakan kamu lah. Okey. Okey, ada buku nota, ada buku catatan dekat kamu tu? Ada tak? Okey, ada. Okey. Okey, salin soalan ni. Ha, tiga je soalan dia Okey, apakah hubung kait antara pengambilan makanan yang berkhasiat oleh wanita hamil dengan kesihatan ibu dan fetusnya? Okey, cikgu minta maaf lah eh. Cikgu taik-taik-taik tengok ada juga tiba-tiba huruf besar kat sini. Jadi okay, dia kadang-kadang dia auto eh. Auto cikgu tak tahu kenapa. Jadi mungkin setting laptop cikgu ni tak berapa betul lah. Okey, kemudian nyatakan tiga tabiat buruk yang eh ni yang harus... I, eh, N ni tak EN ni mungkin typo error cikgu lah. Okay, yang harus dielakkan oleh wanita hamil supaya tidak memudaratkan kandungan. Okay, tiga saja. Okay, senang dah tu. Ini. Okay, namakan jenis vitamin yang tidak terkandung dalam susu ibu. Okay, jadi yang kat sini kamu, kamu tengok lah. Okay, jadi saya nak kamu buat ni. Okay, bersiap dengan jawapan. Kemudian kamu hantar dan kamu buat di dalam buku SC2. Jadi nanti insya Allah selepas 25 hari, selepas seminggu cuti sekolah, ok cikgu nak tengok semua latihan-latihan PDPR kamu ni berada di dalam buku. Buku apa ya? <coughs> Mesti buat dalam buku mana ni? Ha, ah, ok SC2. Ok. Okey, sc 2 Okey, jadi saya nak tengok eh selain daripada buku sc 2 buku sc 1 kamu tu, nota kamu dah progres bergerak sampai bab berapa kaknya? Kena buat tu. Ha, bab 5. Jadi mana cikgu okay, ajarkan bab 4, kamu dah sepatutnya dah kena buat bab 5. Jadi tolong ambil tindakan bagi uh, yang belum buat. Okey, jadi siapkan tak apa. Kamu saya kan cikgu cakap jangan tunggu cikgu. Okey, jadi cikgu bawa-bawa bab 4, kau buat bab 3. Cikgu tak nak. Kita punya cara ialah kamu punya nota tu mesti awal. Mesti one way ahead daripada cikgu. Okey, kalau cikgu mengajar bab 5, kamu dah sebenarnya dah bab 6, bab 7, okey. Dan sebagainya. Faham tak ni? Faham tak konsep kita ni? Okay, persediaan kita. Okay, jangan jangan tunggu, jangan buat sele, lewat daripada apa yang cikgu ajar. Jadi nota kamu mesti berada di depan cikgu. Jadi mana kat sini kamu dah buat persediaan lah, mana kamu dah membaca dan sebagainya. Okay, dah habis salin dah? Tiga soalan ni? Dah, okay. Okay, ada apa-apa soalan nak ditanya? Okay. Bagi cikgu respon satu je tabiat buruk yang harus dielakkan oleh wanita hamil lah. Satu je. Ha, tulis kat chat ni. Baru cikgu tutup kelas. Kat sini minta tiga. Ha. Ambil anda Okay. pengambilan dadah merbahaya atau penyalah penyalahgunaan dadah merbahaya. Okey lagi Aina je dah respon ni. Yang lain? Okey dadah, semua sama je. Okey yang lain kita punya contoh tadi kita banyak sangat contoh tadi. Apa lagi? Okey, fosforus tu, okey, fosforus tu adalah uh, kita nak cakap apa eh? Okey, dia ada dekat nama dia ada dekat jad, apa apa bukan nama dia lah. Fosforus ni biasanya dia adalah sejenis uh, atom yang ada dalam jadual berkala lah. Okey, jadual berkala tu nanti kita akan masuk kemudian. Okey. Uh, fosforus ni sebenarnya dia adalah sejenis Bukan logam kalau tak silap cikgu lah Kejap okay, eh, kejap eh Kalau dalam jadual berkala tu dia ada Okay, phosphorus ni Okay, Aina nanti tolong, tolong, tolong check ni Okay, phosphorus ni adalah dalam kumpulan halogen Okay, cikgu type kat sini Okay, dia adalah dalam kumpulan Halogen dalam jadual berkala Kalau tak silap cikgu lah ha, Cikgu pun ingat-ingat lupa ni Ok Halogen Ok jadi kamu tengok Phosphorus ni apa fungsi dia Ok ha, Dia bahan bukan logam kalau tak silap cikgu Dia bahan bukan logam Ok Aina boleh? Konsep dia ni Dia sebenarnya kalau ikut kan Kalau kita panggil tadi ferrum Kita panggil kalium Tu semuanya yang adalah atom. Atom eh. Okey, atom dalam jadual berkala macam contoh kalau kita panggil okey, oksigen. Oksigen itu atom. Tapi kalau kita tengok bila oksigen tu bercantum dua, kita panggil dia gas oksigen. Faham tak ni? Jelas? Ha, ini dia akan masuk dia apa nanti dia akan ada konsep apa ni? atom sebatian dan moli, mo, molekul no no sorry atom ion dan molekul a i m okey atom ion dan molekul ha ni kena faham ni dulu okey tak apalah ha, Aina dah tanya awal tu ha, dia sebenarnya dia adalah kumpulan halogen yang ada di dalam jadual berkala jadi fosforus ni adalah sejenis atom. Sama juga dengan ferrum, sama juga dengan kalium, sama juga dengan oksigen, karbon dan sebagainya. Okey, jadi saya rasa ada soalan lagi tak? Ada ada apa nak tanya dengan cikgu tak? Okey, Aina dah terjawab lah Aina eh. Nanti kamu explore. Okey, Kamarul tak ada. Okey, Uh, okay, saya nak kamu taik kat sikit. Okay, apa tugasan kamu sebenarnya hari, hari ni? Apa tugasan kamu? Pro PBL kamu hari ni? Hafiz, ada dua. Okay, okay, apa tugasan ni yang paling penting hari ni? Okay, buat satu video. Okay, betul. Video berkaitan dengan apa? Video berkaitan dengan apa? Penyusuan ibu. Okey, video berkaitan membuat keputusan Eh. Jadi saya nak kamu cerita, kalau kamu boleh pilih penyusuan ibu, okey. Kenapa kamu pilih penyusuan ibu? Semasa kamu membuat keputusan, kenapa kamu pilih penggunaan susu formula? Okey keputusan dia okey apa kriteria-kriteria yang perlu kita kita tengok untuk berlakunya penyusuan ibu ni apa kriteria-kriteria yang kita perlu tengok untuk keguna, membuat keputusan penggunaan susu formula okey boleh ni faham saya nak dalam bentuk simple video kalau paling cantik sekali kamu cakap aa, macam kamu buat aa, buat apa itu kopi three layer tu kamu cakap kalau ada animasi-animasi ha, tu markah-markah bonus yang kamu boleh dapat lah. Okay. Ha, macam market itu yang sampai ada keluar kartun-kartun cuma -kartun, kan. Kopi ha, dia tu. Ha, baguslah tu. Menarik minat. Okay. Okay. Jadi kalau tak ada apa cikgu berhenti dekat hampir pukul 10. Kemudian kamu ada kelas-kelas yang lain lagi. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.